Assalamualaikum. Okey, kepada kawan-kawan yang baru jumpa channel Adam LHK Farm ni, bolehlah tekan butang subscribe, like dan juga share. Okey, hari ni kami mengai kat tepi rumah saja. Semalam hujan lebat. Jadi tu tangkuih pun duk ada tu. Tangkuih pun ada tapi tangkap tangkuih ikan tak masuk. Jadi kita mengai saja. Okey, hari ni Adam nak mengai ikan puyuh. Orang belakang. Boleh buat live. Okey, ikan puyuh yang kedua. Puyuh yang ketiga. Mengai puyuh guna pelampung.
Yang ke berapa dah? Yang keempat. Tak. Tunjuk. Tak ada. Tak sekolah mengai. Lima ekor lah ni, sak lah ni. Duduk sana tak boleh pun. Tak boleh pun. Yang kelima kan? Lampung kena buat turun sikit ya. Atas ingat lebih turun lagi. Dia kupak semua. Apa tu? Dia pergi terlompat-lompat. Kena lima tau. Puan.
cari. Oh, makan lah, makan lah. Makan lah. Tak nak tahu dulu. Allah jatuh. Janganlah. Sambung lagi. Continue, continue. Tak, boleh dapat dua. Ha, balas. Kita tak tahu. Yang ke berapa? Ketujuh. Ketujuh. Ni tak pergi sana kan? Tak main belah ni ke? Seronok, ikan banyak. Tempat jambah tu, duduk kat atas dah tu. Oh, tu tempat pun banyak tu. Oh, boleh tahan spiler. Kena buat spiler tu, spiler lama apa keput dah. Spiler tu apa? Pilau tu lah. Pilau tapi tahan ikan sepat lah. Untuk dia lah. Ada. Hujan lagi ada. Kau tak tahu ni lah. Mak hujan makin lebat. Nampaknya kita kena lari di sini, dek. Yang kita kena lari dulu. Okey, ikan terakhir. Balas. Ha. Ya. Okey, ha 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 ha. Okey, okey, kita boleh nak boleh balas. Ha, lagi kita sambung lagi. 42. Ha. Ha. Oh. Tak dapat lagi. Awak umpan habis. Oh, sekali lagi. Ha, dia tak puas hati lagi. Tak puas hati lagi. Ambil umpan lah. Umpan pun nak habis lah. Dah semalam lah ya, tak bawah. Kalau tak bawah, kaya mahal apa ni. Ambil kecil lah. Okey, ni lah nama dia cengkerik. Pegang, kepit. Tak boleh tak? Tak payah. Nak balik lah, sepan hujan. Okey, okey. Biar dia nak balas lagi. Okey, okey. Dia ada tarikan. Okey. Ya, akhirnya. Kita tutup. Okey, cuaca pun makin gelap. Ya, ikan lampam eh. Ah, besar juga ikan lampam.
Ikan lampam. Tegang, bagi kuat, bagi ha. Baru dia tak kelupak. Jolok. Jolok ni. Ha, puang ke tu, korek ke tu. Ni macam ni, pegang kuat. Pegang kuat. Lepas mata kain, pegang kuat. Pegang mata kain ha. Jom lari. Ikan yang ke. Yang ke berapa? Ha. Lepas tu jom. Ah, jom. Saat ni kita sambung lagi. Bawa lah tu lah. Aku nak test lagi. Nak test lagi? Belakang ambil lah. Aku dapat ikan joss. Nampaknya dia tak puas hati lagi. Dia letak lagi. Lagi. Ada umpan lagi. Umpan tu tak payah balik lah. Hujan pun tunggu pergi lah. Oh, umpan tak habis lagi. Boleh guna lagi. Tak hujan dah dia kata. Dia yang tak mau balik. Ada menguat, ada menguat. Lagi tak rakam gini. Ha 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 ha. Tarik sikit-sikit. Ha. Habis. Habis sumpah. Kita tak buang. Eh, jatuh. Eh, jatuh. Ah, oh, lucut. Oh, lucut lah. Allah. Ya, lagi. Jom, jom, jom. Sini pula. Yang ke bawah-bawah ni? Tak kira dah. Ada daun satu ni. Ha, ha. Ini kampoi. Kampoi dah dapat. Picit bagi kuat, jangan bagi dia, jangan bagi peluang dia tikam tangan kita. Picit pop terus. Kalau picit pelan pipi dia tu, tu yang menyebabkan dia kelepiak lagi. Kamu tunggu tapi dia kelepih.